Si Fat Bocet nak join? Okey, okey, boleh juga. Kalau gitu nak kiss apa? Kizin ke? Ke mana eh? Sekejap, sekejap. Fat Bocet nak join ni. Eh. Aduh, Fat. Apa tak kita awal? Thank you, Figma, for the dancers. Oh, macam mana eh? Fat Bocet nak join ni eh? Nak kizin ke, Los? Kizin je eh? Itulah, ada logo muka-muka kat baju. Aku salib. Tak payahlah. Sakit. Allahu Akbar. Ah! Ih, ih. Bongo. Bo. Hello guys. Ih. Eh, Zin ni memang nak kena tendang ni. Eh, mana Obot? Tak main Zin. Obot. Ah. Mana main ke? Di tengah in-game ML. Welcome to Mobile Legends. Dia okey dia eh. Alamak. Kat ni dia kat JB ke? Mantap lah dia. Thank you, thank you guys. Hello Didi, hello. Let's go. Baiklah. Saya minta. Exercise ya. Berambus jangan ambil apa benda barang yang kau ada ni. Ya Allah. Ada Zin, tak ada orang tu. Mantap. Itulah. Aduh, tak ada orang ke? Ya pasal layout aku lain ni ya. Aku pakai layout anak aku ni. Dekat lah. Layout anak kau lah dia kata. Ada customer. Sabar. Sabar customer always right. Dia betul ke bosku akan duduk JP pun? Tak juga. Bang. Eh, viral lagi. Memang mantap. Mana asal lagi jet customer? Orang ke sana? Kenapa tu lompat-lompat ni? Ni orang. Ujar Zin, on the way. Abang laju ni Zin. Eh, asal tak nampak ni auto. Dia aku settle dulu. Kau lama. Okey. Tolong Zin jap. Abang laju ni Zin. Ui, ramai gila budak-budak ni, budak-budak lama ni. Harap diorang sihat lah. Sekejap guys eh. Nak kena bersihkan dulu jap. Sakitnya. Habis jaga? Jaga mana Zin? Nak Tiger Esport, Mama Ari, thank you Fairuz, Moni, thank you. Gigi, Obot dah rata di, rata. Yes. Eh, dekat aku ni ada orang ni. Jiran buat dekat mana? Ada orang, orang betul ke? Haa. Eh, tapi bohong. Guys. Baik, siap. Orang ni mana? Orang ni tadi aku tembak ni. Dia tengah cacing. Yang nama Mon ke sini? Haa. Baju dah sampai ni. Aku tag IG, repost please. Okey. Boleh. Lagi aku tengok. Baik, dia repost je tadi. Repost ni. Minta dia repost je, Aina. Mana kita? Indah tahu. Paradise siapa pun boleh ni. Paradise ke Painan? Paradise lah sayang. Ha? Nak pergi Painan pun boleh? Paradise boleh. Okey. Baju mahal gila. Ya Allah, macam mana? Guys, actually bukannya pasal kita nak letak baju ni mahal ke tak. Dia macam gini. Satu, yelah kan, kita nak kena bayar model, marketing. Lepas tu banyak benda kita sebenarnya. Nanti saya jual baju RM20. Boleh? Baju RM20, puas hati. Kena yang RM10. Zai, page kau apa Zai? Diorang tanya, page kau apa Zai? Page kau apa diorang tanya? Ah, XI Gaming guys. Saya pun tak tahu page saya apa. Nampak tak? Biadab tak? Aduh, saya tahu saja je saya. Ada orang Paradise, ada orang. Okey, bos, jap bos. Iman ba. Aduh. Man, buruk apa man? Masuk apa? Memang masuk apa? Masuk kurang satu bot. Ni Farid Kamil ke? Zikamil. Acha, Farid Kamil kepala otak kau. Memang Zikamil. Tunggu. Eh, thank you adik saya, NS Gaming. Mantap lagi, jap. Mantap. Travis Scott lagi, sumpah. Siap kau. Ni Fat Bocet nak join? Okey, boleh juga. Kalau gitu nak kiss apa? Kizin ke?
Ke mana eh? Jap. Fak bocik nak jalan ni. Aduh Fad. Apa tahu kita awal. Oh, macam mana eh Pak Bucik nak join ni eh? Nak izin ke Los? Cik izin je eh? Ah, itulah ada logo muka kat baju. Logo salib. Jadi kick DJ Sodi tadi, Extra Gaming Time Scream memang perform berhabis eh? Dia takut kena kick dia bersaya. Takut kena kick tu kan dia perform Extra Gaming. Taklah, kalau dia main bagus saya bawa pergi squad yang first. Eh, kick Zin, tengok macam mana lah. Tengok keadaan. Tengok keadaan lah guys. Tapi sebenarnya team 2 kuat tau. Ada Kutat. Kau ingat Kutat tu dia punya firing power dia bagus tu. Team 2 patut lah ni. Ah, kau pergi setting je tak? Ni, Sai. Nanti apa kau nak kau bagi tahu aku bagi. Oh my god. Wow. Topi dia jual lah. Topi kena beli dekat Storebox, ada Storebox. Baju berapa Zin? 89 ringgit. Baiklah, siap. Baju Zin guys memang lawa guys. Saya dah pakai. Saya pakai perut saya ke depan terus. What? Ha. Benda dah order size L, dia bagi saya size M. Itulah teruknya lah. Kau lah yang tulis size. Aku tulis SL kot. Takkan dia salah kot. Aduh wai. Iyalah salah ni. Tolong tanya kenapa kau tak buatkan dia. Ada nanti aku buat. Sebab aku ingat ni dia nak bagi tempo je dulu. Tolong cakap kau tak suka dia ke? Ya Rasulullah. Oh sukalah. Ni suruh hari kat sebelah ni ke? Panjang umur. Apa? La ilaha. Mana dia lah. Exai, tunjuk lah Exai. Ayah nasi Exai ni. Dua orang. Exai, aduh. Memang nak kena pukul Exai ni. Rindu dah, Mister. Terbaik lah, Mister. Thank you for 100. Ya. Dia pakai filter baby face. Aduh, mak ayah. Saya dah tua lah, guys. Ah, mana-mana kau? Saya bukan apa, saya dah tua. Saya dah tak... Dah orang kata kalau pakai tu macam budak-budak sangat. Meanwhile. Loh mana? Thank you mana? 8787 star. 8787 star. Thank you Ainul Azimah. Terbaik lah Ainul Azimah. Daripada seorang Ainul Azimah di situ. Mana? Mana? Sniper tengok. Tak nampak pun. Nampak tu? Oh ambil yang. Nope. Aduh mak lambat lah. Jangan pro ni, lepuran ni. Thank you Gary untuk 50 sen. Eh thank you, ingatkan Zohri Pin. Rupanya Daddy. Kariban. Eh sorang juga. Aduh penat aku bagi damage kat dia. Matai ikan kelapa laut lah. Kena pakai WM jugalah aku sendiri. Itulah. Okay mati weh. Tak perlu tahu. Oh ya, dorang lah. Kurang juga. One knock mas. Ada lagi. Empat pun. Apa yang lama sangat dia tembak kau. Zin. Itu kan. Yo, ni sepi sikit ni. Help! Nak mati dah! Lagi. Kenapa aku pergi mana? Oh, nombor suka sakit dah tu. Aduh, pokok ni lah! Sakit. Sakit terkecik ni. Sakit, aku rasakan. Terlalu dalam. Aduh, Razin daripada ni, Zin. Tengok. Tak macam tengok masuk rantau ni, macam baik. Oh, merangkak tengok down. Sakit cuy. Sakit lah. Mengapa baru bemboi? Yang baru masuk guys, jangan lupa like and share. Mana aku nak last aku nak terjang boleh ni kejap. Tolong last. Atas ni. Oh ni depan. Ada smoke. Eh. Tu.
Nope. Ah, tak kena setan. Aku fight, aku fight, aku fight, aku fight dia, aku fight dia. Aduh, lagi dia buat. Ya, ya, bom dia, bom dia. Tu, tu, tu. Ya, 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 ya. Biar aku fight dia, aku fight. Dia nak kawan, dia nak kawan. Dia cuba nak kawan. Cuba nak kawan. Cuba nak kawan ni. Mana mana dia, mana dia? Fight joget, fight joget. Kita fight joget. Kita fight. Nope. Nah, nah, nah. Fight joget lah. Fight. Macam ni. Bagi headshot ni. Fight joget. Ya, aku headshot ni. Fight joget. Babi lah, dia lari-lari laju siap. Dia, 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 thank you guys. Thank you for the name. For the donation. This is DJ. Sold it. Put your hands up in the air.